Okay. So hari ini kita akan pergi lagi kepada soalan di mana dia khasnya uji ciri-ciri yang ada pada janjang. Maksudnya kalau janjang aritmetik, cikgu akan uji beza sebanyak. Okay. Kalau janjang geometri, cikgu akan uji nisbah sebanyak. So soalan dia, okay, soalan dia secaraannya ada berapa jenis? Okay, sejenis cikgu akan minta awak tentukan. Okay, tentukan sama ada cucukan yang berikut ini adalah JA, JG ataupun tidak. Okay, dan kena nyatakan alasannya jika ia adalah janjang. Okay, satu kena kamu kena faham ya. Dalam matematik tambahan, bila soalan minta awak tentukan sesuatu. Okay, contohnya soalan ini cikgu tata. Tentukan sama ada ini adalah janjang aritmetik ataupun tidak. Kamu tak boleh bagi saya jawapan saja. Cikgu, ya, dia adalah janjang aritmetik. Mesti bagi alasan ataupun kena tunjukkan dalam pengiraan awak ataupun kena beritahu orang apa yang menyebabkan awak tahu dia ialah JA. Soalan tak tanya pun awak kena bagi. Okay? Kita bukan soalan try and error, lambung lagi siling. Kalau dapat ekor, ya. Kalau dapat kepala, tidak. Tak boleh. Kita mesti ada benda sokong kita buat keputusan. Nah, itulah orang-orang saintifik. Eh? Orang saintifik, dia buat apa-apa keputusan mesti berdasarkan sesuatu. Bukan ikut gerak hati dia. Bukan ikut gerak hati dia. So, kalau kamu tengok soalan pertama ini, okay, cikgu tanya, okay, sama ada cucukan berikutnya adalah JA atau JG ataupun tidak. Okay, untuk soalan pertama ini, okay, rasa dulu. Nanti baru tunjukkan cara pengiraan dia. Eh? Okay, JA, JG ataupun tidak. Tell me. Soalan satu ini. JA. Okey. So macam ni eh. Okey, JA ya. Okey, macam ni eh. So bila soalan ini keluar kepada kita, mula-mula tadi tanya kita JA ke JG ke tidak. So ikut gerak hati awak. Okey, kalau gerak hati awak macam Helmi kata cikgu JA. Mungkin awak kata cikgu bukan gerak hati saya buat. Saya tak kisahlah. Tapi awak kena buat satu. Okey, cikgu saya rasa JA. So bila awak rasa dia ialah JA, maka apa yang awak perlu buat ialah awak kena cari apakah beza sebenarnya dia. So kalau sekarang cikgu bagi satu janjang ada empat sebutan, sebenarnya cikgu boleh dapat berapa beza sebenarnya? Hear me? Cikgu boleh, okay. Cikgu boleh dapat satu daripada ini, iaitu cikgu buat empat. So beza sebenarnya cikgu tolak lah kan? Empat tolak dua sama dengan dua. Selain daripada cikgu ambil nombor empat dan dua, cikgu boleh ambil nombor lain dah. Untuk cari beza sebenarnya. Boleh? Nombor apa? 8, 2. 8 dengan? 6. 8 dengan 6. Okay. Okay, 8 dengan 6. So, 8 tolak 6 sama dengan 2. Ada lagi? 6 tolak 4. Ada satu lagi ialah ini. 6 tolak 4 sama dengan 2. Sebab bila kita jawab soalan ini tanya kita, ini JA ke JG ataupun tidak. So kita perlu semak. Dia bagi kita berapa sebutan, kita kena semak semua yang ada. Okey, maksud saya, contoh inilah awak kena semak sebutan pertama dengan kedua, kedua dengan ketiga, ketiga dengan empat. Kena semak semua yang ada dan contoh ini awak nampak semua sama kan? Okey, awak semua awak dapat semua sama, baru awak tulis di sini D1 sama dengan D2 sama dengan D3 iaitu 2. Lepas ini, okey, lepas ini baru awak boleh buat keputusan, okey, adalah janjang aritmetik. Boleh? So, itu cara kamu buat. Kamu tak boleh terus bagi saya, hey, cikgu janjang aritmetik. Kamu mesti tunjukkan kenapa awak kata dia janjang aritmetik. So, untuk menunjukkan dia janjang aritmetik, kita akan semak dia punya beza sebenarnya. Ada berapa beza sebenarnya kita boleh dapat di sini, berapalah kita kena semak. Kita kena semak dan kita dapati dia sama, maka okay, betul lah cikgu dia ialah janjang aritmetik. Okey, sekarang kita pergi kepada soalan kedua. Okey, soalan kedua. Anissa, awak rasa ini janjang aritmetik, janjang geometri ataupun dua-dua bukan?
hati aja, tak payah masa lama. Awak rasa aja. Cepat-cepat. Anissa cepat, kita ada 20 minit aja. Okey, cepat. Rasa-rasa aja. Sebab apa perasaan awak, awak kena sokong dengan bukti dia. So jangan duduk situ 10 minit tak nak aja apa perasaan saya. Okey, awak rasa CA, CC ataupun tidak? Cepat Dania. Apa dia cakap ke? Okey. Sazani? Sazani? Cikgu terputus ke apa? Tak cikgu, ada je. Okey, ada. Okey, Sazani? Ai, mana orang semua ni pergi? Diorang tak boleh buka mic, diorang kata. Oh, tak boleh buka mic. Okey. Okey, Haras? Cik A ke Cik G? Cepat, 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 cepat. Cikgu? Ah, awak rasa 2, 4, 8, 16 adalah Cik A ataupun Cik G? Rasa aja. Cik G. Okey, kalau awak rasa Cik G, maka kita semaklah. Okey, kita semak. So, di sini ada berapa A cikgu boleh tulis? A pertama daripada apa dengan apa? Apa dua sebutan berturutan awak akan ambil? 2, 4. Okey, kita akan ambil 2 dan 4. So ingat eh, belakang, pagi, depan. So cikgu dapat 2. Okey, apa lagi A kedua saya boleh ambil? Daripada 2, cikgu boleh ambil? 4 dengan 8. 4 dengan 8. So cikgu akan tulis 8/4. So saya dapat 2. Okey, boleh lagi? Boleh lagi? Boleh lagi? Boleh maksudnya? Boleh lagi cikgu cari nisbah sepunya yang lain? 8 dengan 16. 8 dengan 16. So kita akan cari ini pula. 16 bagi 8 sama dengan 2. So bila kita dapat semua adalah sama. Okay? Bila kita dapat semua adalah sama, maka kita tulis A1 sama dengan A2 sama dengan A3 iaitu 2. So kita kata dia adalah janjan geometri. Okey. Okey, yang ketiga. Okey, yang ketiga. Perempuan sudah. Intan? Awak rasa ini JA ke JG? JA. So JA kita akan semak. So T pertama ialah apa tolak apa? 50 tolak 1. Okey, so cikgu dapat negatif 50. D kedua, ada lagi? 0 tolak 50. 0 tolak 50, so saya dapat negatif 50. Ada lagi? Tak ada. Tak ada, so abang tulis sinilah. Kalau tak ada, kita dua-dua lah eh? So sama dengan negatif 50. So kita kata dia ialah janjan aritmetik. Okey, okey, soalan empat. Okey, soalan empat. Adam? Yes. B? CG? Tidak. Tidak. Okey. Bila awak punya perasaan ialah tidak, awak kena juga tunjukkan dia bukan CA, dia bukan CG. Okey. Faham eh? Bila awak punya cikgu jawapan ialah ini. Jawapan ialah ini. Sebab bila awak jawapan ialah ini, awak tak boleh buktikan apa-apa. So apa yang awak perlu buat, awak kena buktikan dia bukan CA, dia bukan CG. So walaupun jawapan kita tidak macam senang, tapi kerja kita lagi banyak. Okay? So kita akan buat T yang pertama. So kita akan buat apa tolak apa? 150. Eh, jangan lupa yang belakang tolak depan. 50 tolak 100. 50 tolak 100. So kita dapat negatif 50. Yang kedua? 1 tolak 50 negatif 49. So di sini kita nampak D1 tak sama dengan D2. So dia bukan janjang aritmetik lah. Okay, lepas tu kita, dia bukan janjang aritmetik, kita kena semak lagi juga dia punya A. Baru kita boleh pilih pilihan yang terakhir eh. So kita semak dia punya A. A1? 50/100. So kita dapat 1/2. Okay, A kedua? 1/50. Okay. Nak ringkas sudah, tak boleh ringkaskan.
So, kita kata A1 tak sama dengan A2. Baru awak buat keputusan bukan janjang arimetrik dan janjang geometrik. Boleh ya? Okey, kita pergi kepada yang kelima. Okey, kita pergi yang kepada yang kelima. Okey, siapa pula? Okey, perempuan. Nurul Ain? Ain? Ya. Okey, Cik A ke Cik G? Cik G. Cik G. Okey, kalau rasa Cik G, kita perlu pergi kepada Cik G. Ya? So, asal tu? 20 bagi 100 bersamaan dengan 1 per 2. Okey, A2? 25 per 50. Dapat tak 1 per 2? Dapat. Ada lagi? Tak sure. Tak ada lah Tiga, dua. Tak ada dua. So kita pun kata A1 sama dengan A2 sama dengan 1 per 2. So dia ialah janjang geometri. Okay. So bila soalan tanya awak, tentukan sama ada. Ikut mula-mula ikut kerah hati awak saja. Okay. Contohnya kalau soalan ini, soalan ini dia sebenarnya jawapan janjang geometri kan. Tapi awak kerah hati rasa, cikgu itu janjang arimetrik. Awak boleh buat tak? Awak boleh buat. Buat saja. Tak payah dah. Betul ke salah? Betul ke salah cikgu punya, saya punya perasaan. Buat saja. Awak buat D1 sama dengan 50 tolak 100 sama dengan negatif 50. D2 sama dengan 25 tolak 50 sama dengan negatif 25. Mereka tak sama. So mereka tak sama, awak terus tahu, oh dia bukan CA. Maka awak test pula dengan CG. Ha, macam tadi kalau cek dengan CA bukan, cek dengan CG bukan, baru kita pilihlah dia bukan CA ataupun CG. Okey, dan soalan jenis ini ya, soalan jenis ini, kerja macam ini, ada berapa cara dia tanya awak? Okey, tadi cikgu tanya awak, ini CA, CG ataupun tidak? Okey, cikgu sebenarnya pun boleh tanya awak, okey, cara-cara lain cikgu tanya soalan ya. Okay. Cara kerja kita serupa, hanya sikit saja cara kita tulis jawapan. Okey, soalan mungkin cikgu kata tunjukkan. Okey, tunjukkan janjang satu ialah janjang arimetrik. Cikgu boleh tanya soalan macam ni. Tunjukkan yang ini ialah janjang arimetrik. So kalau soalan kata tunjukkan, maksudnya apa? Apa cek janjang geometri lah. Awak hanya cek janjang arimetrik. Dan jawapan awak mesti ya. Eh? Maksudnya bila awak buat benda ini mesti sama. Lepas tu awak kata ditunjukkan. Eh? Awak pun buat kerja yang serupa. Buat kerja serupa macam ini. Okay. Buat kerja yang serupa, awak kira lah D itu, lepas tu awak dapat dia sama. Okay, hanya akhir, baris terakhir awak kata ditunjukkan dia adalah janjang arimetrik. Okay, kalau soalan suruh awak tunjukkan. Okay, soalan kedua yang cikgu boleh tanya, ini yang jenis pertama, ini yang jenis pertama. Selain daripada yang cikgu tulis di atas itu, okay, cikgu boleh tanya lagi. Okay, cikgu boleh tanya lagi, cikgu kata tentukan sama ada janjang satu ialah janjang arimetrik. Okay. So, kalau soalan bunyi macam ini, maksudnya sama cerita awak buatlah. Awak tunjuk benda ini, lepas awak kata dia ialah janjang arimetrik. Boleh? Okey. Dan soalan boleh tanya lagi. Dia kata tentukan sama ada janjang satu ini ialah janjang geometri. Kalau soalan dia bunyi macam ini, ya, dia tanya adakah ini adalah janjang geometri, maka kali ini walaupun awak tahu cikgu GCE lah, tapi awak tak akan cek dia punya beza sepunya, awak akan cek ciri janjang geometri. Maksudnya awak akan buat kerja ini. Okay? Awak akan buat kerja ini. Untuk ini, ya. Awak akan buat kerja ini. Awak pergi cek dia punya A. A sama dengan 4 bagi 2 sama dengan 2. A kuasa 2 sama dengan 6 bagi 4 iaitu 3 per 2. Bila nampak perlainan tak payah cek pun A3 sudah. Terus cakap saja mereka tak sama. So awak punya kesimpulan ialah okay, tanya tentukan sama ada ini ialah janjang geometri. Awak punya kesimpulan ialah dia bukan janjang geometri.
dia bukan janjang geometri. Beza antara soalan tanya tunjukkan dengan soalan tanya tentukan. Kalau tunjukkan, jawapan awak mesti yes. Sebab dia kan tanya awak, dia nak awak buktikan saja. Okay. Tapi kalau soalan kata tentukan, maka awak punya jawapan mungkin yes. Tapi juga awak punya jawapan mungkin bukan. Okay. Contohnya soalan ini cikgu tanya awak. Adakah tunjukkan pertama ini ialah janjang geometri? So awak check dia punya A. Dan awak dapat dia tak sama. Awak hanya perlu jawab saja dia bukan janjang geometri. Tak payah pula. Oh, cikgu dia bukan janjang geometri, dia ialah janjang aritmetik. Tak payah. Jangan jawab lebih. Jawab lebih nanti salah. Sebab kamu tengok kan, contohnya kalau kamu tengok ini. Bila dia bukan janjang geometri, dia tak semestinya ialah janjang aritmetik. Dia mungkin dua-dua bukan. Dia mungkin dua-dua bukan. Boleh, so soalan kumpulan ini dia boleh tanya tentukan mana satu ataupun dia tanya salah satu. Kalau tanya salah satu, awak akan jawablah ya, dia ialah janjang aritmetik. Bukan janjang aritmetik, janjang aritmetik ya, contoh macam ini. Okey, satu lagi ialah tunjukkan. Kalau tunjukkan, jawapan awak pasti ialah ya. Maksudnya kalau dia kata tunjukkan dia ialah JA, mesti dapat D yang sama. Kalau dia kata tunjukkan dia ialah JG, mesti dapat A yang sama, mesti. Kalau tak dapat, something wrong. Nah, kali apa kesalahan awak. Dan awak akan buat ayat akhirlah ditunjukkan. Boleh ya? Okey, sekarang kita pergi lagi kepada satu lagi kumpulan soalan berkaitan dengan ciri-ciri janjang juga. Okey, contohnya soalan ini. Cikgu bagi tiga seputar. Okey, cikgu bagi tiga seputar. Okey, 4x dan 1. Kalau sekarang cikgu bagi awak 4x 1. Sebenarnya kita tak tahu pun ini ialah JA ataupun JG. Dia tak nampak macam JA, dia juga tak nampak macam JG. Boleh? Kalau cikgu bagi awak 4X tang 1. Awak boleh cek ya. Kalau cikgu buat beza sepunya, yang pertama ialah S tolak 4. Yang kedua ialah 1 tolak S. Di mana S tolak 4 dengan 1 tolak S tak sama kan? Kalau cikgu cek dia punya A, S per 4, A yang kedua, 1 per S. Dia pun nampak lain kan? So sepatutnya kalau awak tanya saya, cikgu akan kata, cikgu ini bukan JA, cikgu ini bukan JG. Tapi kali ini, apa yang awak nampak dalam soalan ini cikgu kata macam ini. Okey, tiga sebutan pertama dalam satu janjang adalah macam ini. Okey, di sini dia ada satu letak di sini. S lebih besar daripada kosong. Biasanya mungkin sebab nanti kita kira-kira mungkin ada dua jawapan, kita ambil jawapan positif sebab dia sebut. Okey. Oh, soalan ini, soalan A ya, dia kata, okay, kalau janjang ini ialah janjang aritmetik, apakah nilai X? So, kalau ikut kita, kita memang tak setuju kata dia ialah janjang aritmetik. Kita tak setuju sebab tak sama. Cikgu tak sama. Satu ialah S tolak 4, satu ialah 1 tolak S. Cikgu dia tak sama. Dia bukan janjang aritmetik. Tapi sekarang soalan bukan tanya awak. Soalan kata yes, dia ialah janjang aritmetik. So, bila soalan jenis ini, sama ada awak setuju ke tak setuju, awak terpaksa cakap D1 sama dengan D2. Sebab soalan kata dia ialah janjang aritmetik. Awak tak ada pilihan. D dia mesti sama. So, dengan kata lain, maksudnya S tolak 4 mesti sama dengan 1 tolak X. Okey, lepas tu kita selesaikan. Okey, cikgu minta seorang tolong cikgu. Atika, tolong selesaikan menu kalau boleh. Pindahkan X. So, tak apa? 2X sama dengan, 2X tolak 4 sama dengan 1. Okey, 2X tolak 4 sama dengan 1. Lepas tu? Pindah 4. Okey, so 2X sama dengan? 5. 5. X sama dengan? 5/2. Okay. So, okay, sekarang kamu tengok balik ya. Awak nak cek jawapan awak betul ke salah. Awak cek balik. Awak punya janjang ialah 4, 5/2, kemudian 1. Cuba cek. Apakah D ini? 5/2 tolak 4 berapa? Kita kira kejap. Berapa? Negatif 3/2. Negatif 3/2. Okay, sekarang bila awak check ini,
Adakah awak cukup dapat B awak negatif 3 per 2? Dapat tak B awak negatif 3 per 2? Dapat. Dapat. Okay. So, mula-mula kita tak rasa. Okay. Kita tak rasa dia ialah janjang aritmetik. Tapi kita pakai sajalah sebab dia kata dia ialah. So, kita buat aja. Dia punya beza sepunya sama. So, awak selesaikan persamaan itu. Awak akan tahu apakah nilai S yang sesuai untuk cikgu letak di sini. Bila saya letak, awak tengok. Dia memang bentuk JA. Okay. Sekarang kita pergi kepada contoh B. Kali ini, okay, dia bagi juga 4X1. Tapi dia kali ini dia kata pula, ini mesti ialah janjang geometri. Okay? Walaupun kita buat, okay, kalau kita buat, kita tak setuju. Okay? Kita tak setuju. Sebab satu, kita dapat S per 4. Satu lagi, kita dapat 1 per S. Tapi soalan kata, ini mesti janjang geometri. Tak kisah awak setuju ke tak setuju. Dia ialah janjang geometri. Okay? Dia ialah janjang geometri. So, macam mana kita nak buat? Siapa pula? Tengah-tengah sini. Okay, Izzat. Macam mana kita nak buat? Darat silang. Okay. Tulis dulu apa nak darat silang. Apa yang nak darat silang? X per 4 sama dengan 1 per... Kena tulis ini ya, sebab ini markah pertama tau. Eh, jangan terus darat silang. Nanti silang lagi kata. Okay, sambung. Okay, selesaikan. X kuasa 2 sama dengan 4. Okay, sambung. X kuasa 2 tolak 4 sama dengan 0. Okay, sebab awak nampak korelatif ya? Eh, ya. Yeah. Awak pegang. X sama dengan 2. Okay. Sebenarnya ada banyak cara. Satu cara awak boleh sambung dari sini. Satu cara awak boleh buat X sama dengan punca kuasa 2 bagi 4. So, apakah jawapan kamu? 2. 2 sahaja ke? Okay. Sebab tu ni ada tambah tolak ni. Oh, tambah tolak. Okey. Okay. Tapi nanti cikgu akan terang sesuatu lagi. Okey, balik kepada tadi awak punya cikgu. Cikgu ingat awak nampak dia kreatif eh. S kuasa 2 tolak 4 sama dengan 0. So, terpulang kepada kamu eh. Bergantung kepada apa yang awak nampak. Tapi jawapan serupa aja. Okey. Ada di antara kamu pergi buat kerja ini. Lepas tu dia nampak cikgu ini ialah A kuasa 2 tolak B kuasa 2. So, dia pun buat S tolak 2, S tambah 2. Boleh? Dia nampak dia sebagai S kuasa 2 tolak 2 kuasa 2. So, dia pun tulis ini. Lepas dia tulis S sama dengan 2 dan negatif 2. Awak tengok jawapan serupa. Ataupun ada di antara kamu. Cikgu, ini ialah kreatif. Saya nak pakai kalkulator. A saya 1, B saya 0, C saya negatif 4. Boleh juga. Boleh juga. Tak ada masalah. Awak pun akan dapat jawapan awak ialah 2 dan negatif 2. Lepas tu, awak pun akan tulis benda macam ini. Okay. So, tak kisah eh. Mana satu awak nak pakai. Tak payahlah pakai ketiga-tiga dalam exam eh. Pakai salah satu. Hanya cikgu nak memberitahu kamu untuk selesaikan persamaan ini. Okay. Kita ada cara ini pun boleh. Cara ini pun boleh. Cara ini pun boleh. Walaupun kita nampak cara tiga ialah cara yang paling pendek. Tapi cara tiga bahayanya selalu lupa tulis tanpa tolak. Okay. Ya, tapi soalan ini cikgu hanya akan terima jawapan X sama dengan 2. Izzat tahu kenapa? Dia nak X atas A lebih pada 2. Ikut pengiraan kita memang ada 2 jawapan. Tapi sebab soalan yang kata S mesti lebih besar daripada 0. So cikgu terpaksa ambil jawapan positif sahaja. Okay? So kalau kamu tengok balik ya, kalau kamu tengok balik persamaan kita. So, persamaan kita ialah 4, 2, 1. Kan? Sebab S kita 2. So, kalau kamu check A ini berapa, Izzat? Berapa? 1 per 2 kan? 1 per 2. Ha, kemudian yang kedua ini 1 per 2 tak? Sama. Okay, pun dapat A kita 1 per 2. Sebenarnya yang negatif 2 itu pun betul. Okay, kalau awak check negatif 2 itu pun betul. 4, negatif 2 dan 1. Okey, A kamu, A 1, negatif 2 bagi 4. Awak dapat negatif setengah. Okey, untuk pertama. Cuba cek kedua, dapat tak negatif setengah? Dapat tak negatif setengah? Dapat. Dapat. So, itu yang dia kata, jawapan negatif 2 ni tak salah.
dia salah hanya sebab soalan sekat dia kata S mesti lebih besar daripada kosong. Ya? Okay, so itu apa yang cikgu nak ajar hari ini. Kita tengok soalan di sini ya. So contoh ini ya, cikgu akan tanya awak. Ini JA ataupun JG. So mula-mula ikut gerak hati awak. Ikut gerak hati awak, awak rasa dia JA ataupun JG. Okay, tapi kena buktikan dengan langkah-langkah dia. Okay, so bila awak hantar jawapan kepada saya sebab awak tak mampu tulis banyak kepada saya. So kalau awak kata dia ialah JA, cikgu nak awak tulis macam ini saja. Awak tulis JA. Okey, kemudian awak buat kurungan B awak berapa? Okey, B awak apalah awak kiralah. Katakan 3 aku tulis 3. Ha, macam ini cikgu nak aku tulis jawapan eh. Kalau awak rasa dia ialah JG, awak tulis JG, kemudian awak buat kurungan A awak berapa? Okey, kemudian 3. Ha, macam ini. Awak bagi jawapan kepada saya. Boleh ya? Dan di sini mesti antara dua ini pilih salah satu sebab dia tak ada tanya atau tidak. So kalau dia bukan JA dia mesti JG. Tapi awak kena beritahu saya, kalau awak kata dia JA, apakah D dia? Kalau JG, apakah A dia? Okey, soalan dua ni, kita tak rasa kan? Kita tak rasa ini ialah janjang aritmetik. Tapi dia kata ialah janjang aritmetik. So, cuba fikirkan. Ini pun sama. Kita tak rasa dia JG, tapi soalan kata dia ialah JG. Dan tanya apakah ni? Di sini awak nampak, nilai-nilai Y. So, awak berhati-hatilah nanti Y ada dua jawapan. Biasanya ada dua jawapan dan biasanya melibatkan predatif. Boleh ya? Ini dia kata ialah JA. Kita tak rasa JA. Okey. Ini okay, dia bagi sampai 4 seputar. Dia kata dia ialah JG. Kita pun tak rasa dia ialah JG. Dan soalan minta kita ungkapkan P dalam seputar Y. Okay. Kerja sebenarnya adalah serupa. Tapi kenapa soalan bunyi macam ini cikgu tak terangkan. Awak cuba buat. Awak cuba buat. Okey, soalan 6. Cikgu suruh awak tunjukkan luas segitiga ini membentuk satu janjang aritmetik. So apa yang awak perlu buat ialah awak perlu cari ya luas segitiga pertama, luas segitiga kedua, luas segi ketiga. Luas segitiga ketiga. Okey. Lepas itu, okey, lepas itu dia suruh kita tunjukkan dia ialah JG. So cikgu nak awak tulis kepada saya A dia berapa saja. Boleh? Dia awak mesti dapat A yang sama. Boleh? Soalan ini sepatutnya awak kena carilah eh. Luas segitiga pertama, luas segitiga kedua, luas segi ketiga dalam seputar SY. Sebab dia tak bagi nilai eh. Okay. Dapat dia. Lepas tu awak cari dia punya nisbah sepunya. Sebab soalan ini kata janjang geometri. Okay. So awak hanya perlu bagi saya A awak berapa. Awak boleh dapat A yang betul, cikgu tahu awak buat betul lah. Okay. Kali ini tak payah kata okay, cikgu ini JG ke ini JA. Sebab soalan bunyi tunjukkan. So dia mesti ada A yang sama. Kalau dia ada A yang berbeza, maksudnya awak salah buat. So kalau untuk sesiapa buat dan dapat A yang berbeza, dalam jawapan awak tulis kepada saya A berbeza. Nanti cikgu akan suruh awak alok jawapan. Boleh ya? Okey, soalan B dia tanya, okey. Oh macam ni. Okey, kalau itu A apa yang jawab kepada saya, awak jawab B saja. Awak jawab B sebab B cikgu tanya apakah nisbah sepenuhnya. Ya, cikgu tanya apakah nisbah sepenuhnya. So awak jawab B untuk saya. Kalau awak tak reti jawab B, cikgu tahu A awak salah. Boleh ya? Okay, untuk soalan 6, awak memang kena buat 6A. Tapi cikgu nak jawapan 6B saja. So kalau awak tak bagi saya 6B, cikgu tahu awak salah. Ataupun awak bagi saya 6B yang salah, cikgu pun tahu awak salah lah. Okay? Okay, boleh ya? So itu kerja untuk hari ini. Okay, so itu saja untuk hari ini. Yang sudah ambil kehadiran boleh leave. Yang belum itu jangan leave lagi ya. Okay, itu saja untuk hari ini ya.